Nelayan Vietnam menggunakan helah membakar tayar dan peralatan menangkap ikan di atas bot bagi menghasilkan asap tebal untuk mengelak ditahan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia, Maritim Malaysia. Pengarah Maritim Terengganu, Kapten Maritim Muhammad Sufi Muhammad Ramli berkata, perbuatan itu dikesan dilakukan oleh dua bot nelayan yang dinaiki 18 kru dan dua tekong berusia 17 tahun hingga 44 tahun pada 12 tengah-tengah hari Selasa lalu pada jarak 66 batu nautika dari Kuala Kemaman. Menurutnya, dua bot terbabit dikesan melakukan tangkapan ikan menggunakan kaedah tunda gading oleh kapal maritim Gemia yang sedang melakukan rondaan Ops Khas Kuda Laut dan Ops Naga Barat. Katanya sebaik menyedari kehadiran kapal maritim, nelayan terbabit bertindak memotong tali pukat sebelum melarikan diri ke arah sempadan perairan negara. Beliau berkata demikian pada sidang media di Kuala Terengganu pada Khamis. Pantai Batu Buruk, jarak daripada pantai lebih kurang 4 batu nautika daripada pantai untuk menyeimbang ataupun mengimbangi semula ekosistem yang dah lama orang kata rosak akibat aktiviti penundaan bot-bot tunda yang menceroboh di kawasan zon A. Jadi penenggelaman bot, 4 buah bot ni adalah sebahagian daripada tindakan kita untuk menghalang daripada percubaan bot-bot nelayan kelas B ataupun bot-bot kelas C yang cuba menceroboh kawasan zon A.